Baru ke tu sana. Resurgence. Set a drop point. Beda bola tu. Ramai ya. I go to harbor. Mana? Harbor. Nah. Ni gede tu. Paling mau ammunition. Bah, ni je. Yeah. Living bank loadout. Eh bodoh weh. Mabuk weh ah. Nah sin. Akun beli plate. Eh, we pulang ke chemical tadi lah. Oh, shit lah. What the hell? Ramos. Cluster tu kena aku se. Cuba curinya gun tu. Hai, bodoh. Dua orang. Mazen. Dua orang first floor. Loadout dah siap ah. Wow, nampak termai ah. Ah.
ramai tu. Oh, lancar saya roket, you fucking kill. Baik, pada fight je. Duduk, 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 duduk. Hei. Nah. Loadout safe kah? Tidak. Dah ada tersebut mana. Ni ban peluru ya. Kenapa spiking kan ni? Coming, coming, coming. Ada kata di atas. Perang Zen. Belakang. Huh? Ramai. Dah. No. Kena stun dulu. Tiga orang, tiga orang. Ah.